Jaga kebersihan amalan mulia ikut SOP perkara utama. Sistem kewangan Islam siri kedua. Mari belajar bersama-sama. Assalamualaikum pelajar-pelajar cemerlang sekalian. Jom kita sambung belajar siri kedua. Pelajaran kedua, Sistem Keuangan Islam, Tasawuf Islam, Tingkatan 5 KSSM. Jom, harap semua pelajar dah bersedia. Standard pembelajaran kita pada kali ini ialah 1.2.3, peranan institusi keuangan Islam dalam mengurus muamalah Islam, dan 1.2.4, menilai kepentingan melaksanakan muamalah Islam dan pengurusan institusi keuangan Islam dalam kehidupan, dan akhirnya 1.2.5, mencadangkan amalan muamalah dan aktiviti keuangan Islam yang menyumbang kepada peningkatan ekonomi umat Islam pada masa kini. Standard pembelajaran ketiga ialah peranan institusi keuangan Islam dalam mengurus muamalat Islam. Apakah institusi keuangan Islam? Institusi keuangan Islam ialah badan atau agensi milik kerajaan atau swasta yang mengutip sumber-sumber keuangan dan mengagihkannya mengikut muamalat Islam. Mari kita semak sejarah institusi keuangan Islam pada zaman Rasulullah SAW. Institusi keuangan Islam telah wujud pada zaman Rasulullah SAW. Baitul Mal telah ditubuhkan untuk mengumpul harta negara seperti zakat, jizyah, ghanimah, fail dan sebagainya. Kemudian harta tersebut diagihkan kepada orang miskin, anak-anak yatim dan golongan yang memerlukan. Antara institusi keuangan Islam di Malaysia, iaitu yang pertama, Perbankan Islam. Institusi yang diwujudkan untuk menyediakan kemudahan dan perkhidmatan bank khususnya kepada umat Islam dengan cara menyediakan urusan perbankan Islam yang patuh syariah, juga mempromosi produk-produk keuangan Islam. Institusi keuangan kedua ialah Tabung Haji, yang merupakan sebuah badan berkanun yang ditubuhkan pada tahun 1963 dan ditakbir berdasarkan Akta Tabung Haji 1995-535, iaitu menyediakan kemudahan menyimpan wang untuk menunaikan haji kepada pendeposit, seterusnya menjalankan aktiviti pelaburan bagi memberi nilai tambah kepada para pelanggannya. Seterusnya ialah Industri Takaful. Industri takaful di Malaysia berkembang pesat selaras dengan perkembangan industri perbankan Islam. Antara tawaran mereka ialah menyediakan sistem pelindungan yang patuh syariah dalam hal ehwal insurans Islam, menyediakan persediaan menghadapi malapetaka keuangan yang memberi kesan dan risiko besar kepada kehidupan seperti kematian dan sakit yang kritikal. Mari kita lihat institusi zakat. Ia merupakan institusi awam yang ditubuhkan untuk mewujudkan sistem pengurusan zakat yang lebih sistematik. Contohnya, mengutip zakat daripada pembayar zakat, mengagihkan zakat secara efisien dan adil kepada asnaf zakat. Manakala wakaf pula ialah pengurusan dan pentadbiran diletakkan di bawah Majlis Agama Islam setiap negeri yang merupakan pemegang tunggal kepada semua harta wakaf di Malaysia. Ia bertujuan antaranya memastikan harta wakaf ditadbir dengan baik dan efisien supaya masyarakat Islam dapat faedah daripada harta wakaf tersebut. Kemudian memegang amanah ke semua harta wakaf. Institusi keuangan Islam yang seterusnya iaitu Baitul Mal berfungsi untuk menguruskan harta orang Islam yang ditadbir oleh Majlis Agama Islam Negeri mengikut Undang-Undang Pentadbiran Agama Islam Negeri juga. Contohnya, menerima pelbagai sumber keuangan dan harta secara terkumpul oleh negara seperti zakat, harta wakaf, cukai dan lain-lain. Kemudian membahagikan semula manfaatnya kepada rakyat secara adil.
Pelajar-pelajar yang disayangi sekalian, sekarang mari kita tengok standard pembelajaran 1.2.4, iaitu kepentingan pelaksanaan muamalat Islam dan pengurusan institusi keuangan Islam dalam kehidupan. Mari kita lihat kepentingan pelaksanaan muamalat Islam. Kebaikan atau kepentingan pelaksanaan muamalat dalam kehidupan, pertama kepada individu, iaitu mendapat manfaat dari sudut ganjaran pahala kerana menurut muamalat Islam yang berasaskan wahyu. Kedua, iaitu memperolehi jaminan keadilan dalam sistem keuangan Islam. Kepentingan dari sudut masyarakat pula, yang pertama, masyarakat dapat saling mengenali dan mengeratkan silaturahim. Seterusnya, masyarakat hidup dalam suasana bantu-membantu melalui sistem ta'awun dan tabaruk. Kepentingan pada negara pula ialah ekonomi negara dalam keadaan baik dan diredai Allah SWT, serta pendapatan dan pengagihan harta negara dapat dilaksanakan dengan efisien atau berkesan. Pelajar-pelajar cemerlang, sekarang mari kita lihat keburukan tidak melaksanakan muamalat mengikut muamalat Islam. Juga terbahagi kepada tiga, iaitu individu, masyarakat dan negara. Bagi individu, akan dilaknat oleh Allah kerana ingkar suruhan syariat. Kemudian jiwa menjadi resah kerana takut ditipu oleh orang lain. Dibenci oleh masyarakat kerana melakukan penyelesaian, serta melahirkan individu yang tamak kerana mementingkan diri sendiri. Masyarakat berpecah belah kerana hilang semangat tolong-menolong. Masyarakat tidak aman kerana berlaku permusuhan. Berlaku penindasan dalam masyarakat seperti riba. Masyarakat akan bersikap prejudis antara satu sama lain. Bagi negara pula, ekonomi negara rosak kerana tidak diberkati oleh Allah SWT. Wujudnya jurang ekonomi yang ketara antara golongan kaya dan golongan yang miskin. Negara akan terjebak dalam krisis hutang yang tinggi akibat sistem riba. Dan juga para pelabur kurang yakin untuk melakukan pelaburan di dalam negara. Standard pembelajaran terakhir iaitu 1.2.5, amalan muamalat dan aktiviti keuangan Islam. Antara amalan muamalat keuangan dan aktiviti keuangan Islam ialah berjual beli dengan jujur dan amanah, sewa menyewa dengan kontrak yang dipersetujui bersama, mendapatkan pembiayaan dengan serahan barang cakaran, membuka akaun simpanan menggunakan sistem perbankan Islam, menggunakan produk takaful dalam kehidupan dan melabur wang dalam skim pelaburan patuh syariah. Antara langkah menggalakkan masyarakat bermuamalat dengan muamalat Islam ialah, pertama, memberi didikan agama khususnya berkaitan ekonomi dan kewangan Islam dalam sistem pendidikan negara. Kedua, memberikan penerangan melalui media massa supaya masyarakat tahu kebaikan bermuamalat dengan muamalat Islam. Manakala yang ketiga pula ialah mengembangkan kemudahan perbankan Islam secara menyeluruh. Dan yang keempat ialah mengemaskini sistem muamalat Islam supaya boleh menarik minat masyarakat untuk memilih perbankan Islam. Oleh kerana itu, kita hendaklah melaksanakan sistem keuangan mengikut Islam dan melaksanakan jenis-jenis muamalat yang sesuai supaya kehidupan kita sentiasa diberkati oleh Allah dan sistem keuangan kita akan terjamin. Alhamdulillah, selesai tajuk yang kedua iaitu sistem keuangan kita untuk kali ini. Semoga memberi manfaat kepada pelajar semua. Teruskan belajar, pupuklah semangat kerana sesungguhnya Allah sentiasa bersama orang yang berusaha. Ustazah doakan semuanya akan cemerlang ya, di dalam peperiksaan nanti. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.